Train menghampiri platform 1 KRL Putrajaya Central akan tiba sebentar lagi. Sila beratur di tepi pintu dan beri laluan kepada penumpang keluar melalui dahulu. The train approaching platform 1-2 Putrajaya Central is arriving. Please stand by the side of the doors and let passengers alight first. KLCC. You are now at Persiaran KLCC. Pintu di sebelah kanan akan dibuka. Exit to the right door. Stesen berikutnya, Kawan Complex Car. Next station, Kawan Complex Car. Anda berada di Kawan Complex Car. You are now at Kawan Complex Car. Pintu di sebelah kanan akan dibuka. Exit to the right door. Stesen berikutnya, Tun Rasa Exchange. Stesen pertukaran ke MRT Laluan Kajang. Next station, Tun Rasa Exchange. Interchange station with MRT Kajang Line.
Anda berada di Tun Rasa Exchange. You are now at Tun Rasa Exchange. Pintu di sebelah kanan akan dibuka. Exit to the right door. Sekiranya anda mengalami gangguan seksual di dalam train.